Sukan elektronik ataupun e-sukan bakal dipertandingkan di Temasya Sukan Malaysia Sukma 2024 yang dijadual mengambil tempat di Sarawak. Perkara itu dimaklumkan Menteri Belia Sukan dan Pembangunan Usahawan Sarawak, Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah, sambil memberitahu perkara berkenaan sudah pun mendapat persetujuan sebulat suara semua pihak termasuk Menteri Belia dan Sukan Hanayo. Selepas dibincangkan ke semua Exco-Exco Sukan, termasuk dengan Menteri Belia Sukan Malaysia, termasuk dengan diri saya yang menjaga belia dan sukan di Sarawak, termasuk juga Menteri Belia dan Sukan daripada Sabah, kita telah setuju untuk meletakkan e-sport sebagai satu daripada sukan yang akan dalam kita kenal tahun hadapan. Beliau berkata demikian ketika hadir merasmikan majlis penutup dan penyampaian hadiah kejohanan My Borneo EFOS Invitational 2.0 di sebuah hotel terkemuka di Kuching pada Ahad. Mengulas lanjut, Abdul Karim berkata pihaknya turut mengharapkan kerjasama dengan pihak swasta yang terlibat dalam industri isukan bagi memastikan kelancaran acara itu kelak. The private sectors who have been helping to make this a success. We will be approaching you also before the next SEA Games, and not before the next Sukan Sukma, because we need the support of the private sectors also when it comes to building up this sport, which is going to be a sport in the next Sukma game. Tambah beliau, pihaknya masih belum mengenal pasti venue kejohanan namun memberi bayangan akan memilih venue yang pernah digunakan untuk penganjuran isukan di sekitar kawasan Kuching. Untuk rekod, ini merupakan kali kedua isukan dipertandingkan dalam Sukma selepas kali pertama pada Sukma 2022 di Johor. Penganjurannya kali pertama menyaksikan sebanyak 5 acara dipertandingkan dengan kontingen Terengganu berjaya mendominasi saingan.